Sementara di Sarawak, 9 penduduk daripada 2 keluarga yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Suara Marudi dibenarkan pulang tengah hari tadi memandangkan air telah surut. Paras air dilaporkan surut sepenuhnya di kawasan terjejas banjir di daerah Subis dan daerah Kecil Niah, daerah Telang Usan dan daerah Kecil Long Bedian serta daerah Miri dan daerah Kecil Bario. Sementara paras air di 16 di daerah Beluru dan daerah Kecil Tinjar dilaporkan menahan dan 6 kawasan menunjukkan tren air menaik. Di daerah Marudi dan daerah Kecil Mulu, 13 kawasan menunjukkan tren air menahan, 21 kawasan tren air menurun dan 2 kawasan telah surut.